tipu Hella Francis Light bagi mendapatkan Pulau Pinang. Dasar monopoli bermaksud penguasaan sepenuhnya terhadap sesuatu barangan perdagangan atau perkhidmatan dalam pasaran tertentu oleh seseorang atau sesebuah firma. Dasar monopoli Belanda boleh menjejaskan kepentingan perdagangan Syarikat Hindia Timur Inggeris atau SHTI di Kepulauan Melayu. Sekiranya keadaan ini dibiarkan, peluang British untuk merebut peluang perdagangan di tanah Melayu akan bertambah kecil. Bagai pucuk dicita ulang mendatang. Syarikat Hindia Timur Inggeris berasa lega di atas tawaran Sultan Abdullah bagi membenarkan Syarikat Hindia Timur Inggeris menduduki Pulau Pinang. Peluang ini segera diambil oleh Francis Light. Beliau telah membuat perjanjian secara pribadi dengan Sultan Abdullah pada tahun 1786. Perjanjian Inggeris Kedah 1786. Antara syarat-syarat perjanjian tersebut ialah Syarikat Hindia Timur Inggeris membantu Kedah sekiranya Kedah diserang musuh. Syarikat Hindia Timur Inggeris tidak boleh melindungi musuh Kedah. Syarikat Hindia Timur Inggeris akan membayar sebanyak $30,000 Spanyol setahun kepada Sultan sebagai pampasan. Francis Light menduduki Pulau Pinang dan menaikkan bendera Union Jack pada 11 Ogos 1786. Francis Light menamakan Pulau Pinang sebagai Prince of Wales Island. Francis Light juga menamakan pertempatan mereka sebagai Georgetown, sempena nama Raja England iaitu King George III. Peristiwa ini menandakan bermulalah era penjajahan British di Tanah Melayu. Pulau Pinang merupakan negeri pertama dijajah oleh British. Syarikat Hindia Timur Inggeris mungkir janji. Apabila Siam mula mengancam negeri Kedah, Syarikat Hindia Timur Inggeris enggan memberi bantuan ketenteraan seperti yang dijanjikan. Syarikat Hindia Timur Inggeris enggan memberi bantuan tentera kepada Kedah kerana perjanjian pada tahun 1786 adalah antara Sultan dengan Francis Light sahaja dan tidak melibatkan kerajaan British. Syarikat Hindia Timur Inggeris tidak terlibat dalam perjanjian itu. Di samping itu juga, Syarikat Hindia Timur Inggeris mahu menjaga kepentingan perdagangan mereka dengan Siam. Keadaan ini menyebabkan Sultan Abdullah telah merancang untuk menyerang British di Pulau Pinang. Malangnya, perancangan Sultan Kedah dapat dihidu oleh British dan Francis Light telah meminta bantuan tentera British lalu menyerang kubu Sultan Kedah di seberang perai. Dalam peperangan ini, Sultan Abdullah tewas dan terpaksa menandatangani perjanjian persahabatan dan keamanan Inggeris Kedah pada 1 Mei 1791. Antara kandungan perjanjian tersebut ialah Syarikat Hindia Timur Inggeris menduduki Pulau Pinang secara rasmi. Syarikat Hindia Timur Inggeris akan membayar ganjaran sebanyak $6,000 Spanyol kepada Sultan Abdullah. George Leith dilantik menjadi Governor Pulau Pinang yang pertama. Melalui peristiwa di atas, generasi hari ini sepatutnya sentiasa berwaspada apabila mengadakan perjanjian dengan kuasa asing supaya kita tidak tertipu.